Buah jambu kusangka kandis, kandis ada di dalam cawan. Gula madu disangka manis, manis lagi senyuman tuan. Pada tanggal 3 November 1975, telah lahirnya seorang permata hati yang diberi nama Muhammad Famizan bin Aminuddin. Anak kelahiran Lenggong Pera ini merupakan cahaya mata kedua dari 6 orang adik-beradik bagi Inci Aminuddin bin Haji Mat Dahan dan Puan Faridah binti Mat Piah. Beliau mempunyai diploma pentadbiran awam di Institut Teknologi Mara ITM Shah Alam Selangor. Pada 3 April 2000, beliau telah dilantik menjawat jawatan pertama sebagai penolong pegawai perhubungan perusahaan grade S27 di Jabatan Hal Ehwal Kesatuan Sekerja Propinang Kedah dan Perlis JAX. Prestasi kerja yang baik sepanjang perkhidmatan, beliau telah dianugerahkan perkhidmatan cemerlang pada tahun 2005. Pada November 2007, beliau telah dinaikkan pangkat ke grade S32 daripada JAX ke Pejabat Tenaga Kerja Georgetown. Pada November 2008, beliau menerima tawaran sebagai pegawai grade S41 dan telah melapor diri di Pejabat Tenaga Kerja Butterworth. Pada tahun 2017, beliau sekali lagi telah dianugerahkan perkhidmatan cemerlang Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia. Pada tahun 2018, beliau telah dinaikkan pangkat ke grade S44 Flat C dan ditempatkan di Pejabat Tenaga Kerja Georgetown. Nama diberi Nursai binti Aznan dilahirkan pada 15 Julai 1986 di Kampung Batu Putih, Kulim, Kedah. Beliau merupakan anak kedua daripada 4 orang adik-beradik. Pada tahun 2008, beliau telah menggenggam ijazah sarjana muda Sains Komputer, Komputeran Industri di Universiti Teknologi Malaysia, Skudai Johor. Pada 15 Ogos 2013, beliau telah dilantik dalam perkhidmatan kerajaan sebagai pegawai perhubungan perusahaan grade S41 di Pejabat Tenaga Kerja Temeluh Pahang. Pada 15 Mac 2016 pula, beliau telah bertukar dari Pejabat Tenaga Kerja Temeluh ke Pejabat Tenaga Kerja Georgetown. Prestasi kerja yang baik sepanjang perkhidmatan, beliau telah diberikan anugerah pekerja cemerlang pada tahun 2018. Terima kasih di atas segala hikmat yang telah diberikan. Selamat maju jaya di tempat baru kepada Encik Muhammad Famizan dan Cik Nursai. Semoga dikurniakan kesihatan yang baik dan dilimpahkan kebahagiaan dan keberkatan hidup senantiasa.
saya mendapat tahu bahawa akan berlakunya pertukaran. Okey, sememangnya saya sudah menyatakan bahawa nama saya akan naiklah. Sebab saya pun dah berkhidmat di Georgetown ni dah lama, dah sejak 2007. So, apabila berlakunya kabar-kabar ini macam tu, saya rasa mungkin saya akan terpilih lah. Jadi apabila keputusan dikeluarkan, adalah masa sekejut sangat sebab dah tahu dah. Cuma dia dalam perasaan tu ada gembira, ada sedih lah. Sebab gembira tu berkaitan dengan tempat rumah saya lah, tempat tinggal saya lah. Dan sedihnya sebab saya dah bekerja di bangunan Tempoh Seputera ni agak lama juga, sejak tahun 2000. Itu yang rasa sedih juga nak tinggal bangunan ni. Okay. Masa saya dapat tahu yang nama saya naik untuk urusan pertukaran tu, memang agak terkejut lah sebab kebetulan ngam-ngam saya 5 tahun di PTK Georgetown, tiba-tiba berlakunya urusan pertukaran. Tapi bila fikir balik, mungkin dah sampai masa untuk saya berhijrah dan insyaAllah rezeki saya dapat balik berkhidmat di negeri Kedah. Syukur Alhamdulillah. Dalam masa yang sama, ada juga sayu di hati untuk meninggalkan PTK Georgetown sebab yalah, 5 tahun saya kat sini kan dah sebati, dah terbiasa dengan suasana kat sini. Macam mana pun dia akan meninggalkan rasa sedih juga lah di hati saya.